Sekolah Menengah Sains Rembau atau lebih dikenali Semesra merupakan sebuah sekolah berasrama penuh di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Idea penubuhan Sekolah Menengah Sains Rembau diilhamkan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad bin Hassan, mantan Menteri Besar Negeri Sembilan dan mula beroperasi pada 1 Oktober 2009. Pada tahun 2014, Semesra telah menerima pengiktirafan Sekolah Kluster Kecemerlangan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Semesra telah menerima pengiktirafan terunggul sebagai Sekolah Berprestasi Tinggi SBT. SBT dianugerahkan kepada sekolah yang mempunyai etos, watak, identiti sendiri dan menyelah dalam semua aspek pendidikan. Visi Sekolah Menengah Sains Rembau ialah Semesra, menjana generasi peminda kelas pertama. Misi Sekolah Menengah Sains Rembau ialah Semesra, menjana generasi berperibadi unggul melalui pelbagai bidang ilmu ke arah pencapaian bertaraf dunia. Pentadbiran sekolah ini diterajui oleh Datin Zainah binti Ahmad Sisman, Pengetua Sekolah Menengah Sains Rembau, dan turut dibantu oleh dua orang penolong kanan, Encik Syafian bin Ishaq, penolong kanan hal ehwal murid, Puan Hasni binti Bakar, penolong kanan co-curriculum. Pengurusan sekolah turut dibantu seramai 63 orang guru dan barisan kepimpinan pelajar. Sebagai sekolah berprestasi tinggi, suasana kelas yang kondusif amat dititikberatkan dalam pembelajaran. Dan amalan kebat dapat dilihat menerusi hasil kerja pelajar serta penggunaan teknologi abad ke-21 di dalam kelas. Kerjasama erat antara guru dan ibu bapa membolehkan suasana sekolah ceria dan selamat dapat dibentuk dengan jayanya. Pembangunan sahsiah warga Semesra diberi keutamaan melalui program-program kerohanian untuk melahirkan pelajar SBP yang holistik. Jasmani turut diberi perhatian melalui penglibatan aktif pelajar dalam kegiatan sukan seperti rugby, hoki, kriket dan bola keranjang.